nak maklumkan juga kepada semua rakyat yang ada, bila kita tangkap kali ini tak kompang dah. Semalam kita dah buat keputusan bahawa kita nak sumbat mereka dalam penjara. 13 daripada pusat latihan penjara kita, kita dah buat kajian, ada beberapanya akan kita gunakan sebagai tempat kita letakkan mereka yang kita tangkap nanti. Jadi siapa nak merasa duduk di penjara, langgarlah arahan ini. Kalau tak nak, tolong dengar supaya kita boleh percepatkan masalah ini boleh selesai.